Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan hai kepada semua penonton. Hari ini aku nak cerita pasal mesin autoclave. Okey. So, mula-mula sekali kita kena tahu makna dia lah. So, aku ambil petikan daripada Wikipedia. Wikipedia tulis kat sini, autoclave adalah alat pemanas tertutup yang digunakan untuk mensterilisasi suatu benda menggunakan wap bersuhu dan bertekanan tinggi selama kurang lebih 15 minit. Itu dekat definisi dekat Wikipedia lah. Okey. So yang contoh yang aku ada sekarang ni adalah jenis vacuum dan jenis vertical lah. Okey, autoclave. So yang ni brand dia Study, jenama Study, dan model dia SA300 VMA. Okey. Yang ni jenis yang vertical lah. Okay, so autoclave ni yang vacuum dia ada dua jenis. Satu yang tabletop yang boleh letak dekat atas meja lah. Dan satu lagi adalah vertical. Yang jenis yang macam mesin basuh lah. Okay, yang boleh tolak. Okay, dan boleh tolak ke mana-mana lah. Lepas tu yang yang modern ni pun yang vertical ni pun biasanya dia lagi besar lah dia punya chamber. Okey, yang ada kat aku ni chamber dia dalam 50 liter. Okey. So okey, lepas tu biasanya fungsi mesin autoclave ni dia sebenarnya untuk nak membunuh kuman lah. Membunuh kuman dekat instrumen perubatan lah. Contohnya surgical instrument, lepas tu macam gauze, lepas tu macam kain ke, lepas tu macam dental punya equipment, macam handpiece. Dan biasa barang-barang autoclave ni dia ada tulis lah, dia ada inform yang barang-barang itu boleh di autoclave. Okey. Kadang-kadang dekat barang tu pun dia ada simbol autoclave lah, boleh di autoclave. Okey. So biasanya autoclave ni dia ada dua suhu, 1121 dan satu lagi 134 lah. Biasa ada dua suhu. So dia beza antaranya adalah masa dia sterilize, panjang dan pendek, dan lagi satu macam untuk kesesuaian jenis barang yang hendak dimasak lah ataupun di sterilize. Okey. So biasa autoclave ni biasa ada dekat hospital dan klinik lah. Hospital dan klinik. Klinik biasanya kebanyakannya, kalau yang swasta kebanyakannya ada dekat klinik pergigian lah, dental klinik. Favorite lah kalau dental klinik ni autoclave lah. Lepas tu okey, yang membezakan yang kat hospital dengan yang kat klinik ni adalah biasa yang dekat hospital ni dia besar. Okey, dia besar sampai boleh orang pun boleh masuk kat dalam tu. Saiz chamber dia sangat besar. Dia 60 liter ke atas lah. Ada yang sampai beratus. Okey, yang biasa yang dekat klinik ni, klinik swasta ataupun klinik pergigian kerajaan ni, biasa dia kecil-kecil sajalah. Paling besar pun macam vertical ni lah, 50 liter ataupun 60 liter paling besar. Okey, paling kecil 16 liter. Lepas tu lagi satu perbezaan yang dekat hospital ni, hospital ni dia lagi best sebab dia ada CSSD ataupun Central Sterilized Supply CSSU unit. Okey. Dia macam ada satu department yang mengumpulkan semua barang-barang, instrumen hospital yang boleh di autoclave, ditempatkan pada satu department lah, CSSU ni. Dan dia ada SOP dia lah. Nak ambil, nak hantar, nak ambil dan kasih pada user lah, ataupun pengguna.
Okey. Yang dekat klinik, ni klinik kesihatan, klinik swasta, tu semua dia cuma ada bilik je lah. Dia tulis kat situ bilik autoclave. Okey, ataupun bilik sterilize. Okey. Lepas tu unit ni mesin ni berada di mana. Lepas tu kita nak tahu dia macam lagi satu dia autoclave ni dia ada jenis dia. Type, kelas. Okey. Dia ada 3 kelas. Satu kelas N, lepas tu kelas B, lepas tu kelas S. Okey. N ni stand for naked solid product. Dia kelas N ni dia hanya sesuai untuk yang macam instrumen yang steel lah, yang besi lah. Dia tak sesuai untuk kita nak sterilize barang-barang macam tekstil, macam gauze, macam benda-benda yang kain lah. Okay. Dia bagus macam besi, macam scissor, surgical instrument, tu sesuai lah. Lepas tu yang kelas B ni stand for big small sterilizer. Okey. Yang ni dia macam, walaupun dia macam 50 liter pun dikira kecil nak dibandingkan dengan hospital lah. Tapi dia kecil pun dia pun sebenarnya boleh buat macam hospital punya sterilize lah. Dia boleh sesuai untuk dua-dua, tekstil ataupun macam besi lah, macam instrumen surgical macam scissor, kalau yang mangkuk surgical tu, semua sesuai. Okey. Dan lagi satu yang paling terakhir adalah kelas S. Kelas S ni intermediate dah antara yang kelas N dengan yang kelas B. Dia dekat tengah-tengah. Okey. Okey, lepas tu mesin ni pun dia ada macam untuk nak pastikan dia ni betul-betul selamat digunakan dan betul-betul mematikan kuman yang kita nak basmikan atau nak bunuh tu. So dia kena ada test lah. Yang ada test antaranya adalah satu biological performance test. Lepas tu yang kedua Bowidic type test. Yang ketiga helix test lah. Okey. Biological performance test ni dia macam ada satu kapsul. Dia akan masukkan kapsul tu, ada macam bakteria ke apa. So kita masukkan. So running macam biasa, normal cycle. Kita running, lepas tu kita akan dapat result dia lah. Misalnya kalau kuman tu hidup, maksudnya dia tak sterile betul lah. Okey. Yang kedua yang aku cakap tadi, Bowidic type test. Yang ni dia macam paper. So dia paper dia sama juga, kita masukkan dekat dalam ni, nanti dah ada bekas lah untuk letakkan paper tu. Masuk dalam autoclave ni dan kita running normal cycle. Ataupun ada setengah model dia ada special mode untuk dia punya Bowidic test lah. So kita tekan tu je lah. Tapi kalau tak ada, kita just boleh running normal dan kita test lah. So nanti paper tu dia akan tunjuk kepekatan warna paper tu lah. Nanti ada reference macam mana warna yang bagus dalam sterilize, ada reference. So kita boleh berpandukan reference tu lah. So kita boleh tahu dia okey tak okey. Lepas tu yang terakhir dia helix test. Helix test ni sama juga, kena macam strip, masukkan dekat, dia ada macam gelung ke apa. So kita masuk dalam, sama juga kita running normal cycle. Dan nanti dia akan, kita keluar, nanti kita tarik dia punya strip, kita dapat tahu dia punya result. Result dia pun ada reference. So kita kebaikan ataupun tak baiknya kualiti sterilize tu, kita berpandukan reference yang dah tersedia ada tu lah. Okey. Lepas tu rasanya yang tu saja. Okey.
So yang dekat aku ni model yang aku dah cakap tadi lah, yang jenis vertical. So aku nak tunjuk kau cara nak pakai untuk yang vertical autoclave ni ya. Okay, kita boleh start untuk buat satu cycle lah. Okay, so saya pilih temperature, saya pilih 134. Unwrap dengan unwrap, saya pilih unwrap. So dry time saya buat kosong, dan kita just tekan start. Okay, so dia akan display dia, saya pilih 134 degree. Okay, lepas tu 4 minit sterilize time dia. Okay, kosong. Tadi dry time dia saya buat kosong. Okay, so dia akan pergi exhaust dulu. Okay, dalam kurang daripada 1 minit. So lepas exhaust dia akan pergi vacuum. Vacuum pun dalam 10 minit. Okay, sekarang dia tengah heat. So tengah heating. So dia punya temperature ni akan tunjuk lah berapa dia punya temperature dia. So sekarang 42, nanti dia akan naik 43 dan seterusnya naik sampailah ke 200. Okay. Okay, sekarang dia tengah sterilize. So ni masa untuk sterilize lah. So pressure dia pun 2.2 bar bersama dengan 135 dan 136 darjah Celsius. Okay, so dia akan maintain dalam 5 minit. Okay, okay, ni dia dah complete. So dia akan bunyi buzzer. Ni buzzer complete lah. So dalam kurang daripada 1 minit dia akan berhenti. Okay, so kita tengok dia akan berhenti. Okay, yang ni dia dah complete. Dan lepas dia bunyi buzzer habis bunyi, dan dia akan display dekat LED display dash lah. So yang ni maksudnya dia dah complete. So sebelum kita nak buka pintu, kita pastikan dia punya pressure pada kosong, pressure gauge dia. So lepas tu kita tekan vacuum release lah. Vacuum release ni pun hanya boleh digunakan apabila complete cycle terjadi. Kalau tak ada complete cycle ni, button ni tak akan boleh berfungsi lah. So kita tekan sampai hijau dan keluar OP. Okay, so dia punya pressure, misalnya kalau ada pressure lagi pun dia akan buang. So ni dah ada kat kosong, so kita boleh buka. So kita tarik naik atas, warna biru ni. So kita tarik ke atas. Okay, so lepas tu dah boleh buka dan kita dah ambil barang sterilize. So kita boleh check stop untuk nak reset balik lah. So kita tekan lama sampai hilang OP dan keadaan normal kembali. Lepas tu barulah kita boleh off lah. Okay.